The Felda 2.0 program will see the Federal Land Development Authority create a smart city at Felda Lurah Bilut Settlement in Bentong Pahang next year. Its chairman, Tan Sri Shahid Abdul Samad, said the smart city will bring on a paradigm shift to the commodity-based business model within Felda. Kita sebenarnya, kalau negara kita pun berubah daripada commodity agriculture kepada services. So, kita pun di peringkat kaum B, di peringkat kampung pun patut begitu. That's where it is. Kan? Takkan orang tourism hanya datang ke bandar. Orang nak pergi tengok gajah, tengok ular, tengok apa apa sungai, tengok apa environment. Jadi saya ingat kita kita tak boleh isolated. Kita tak boleh terpencil dan terkeluar daripada pembangunan secara mainstream yang berlaku di negara kita, yang kita negara kita beralih daripada komoditi, industri kepada services. Di kampung pun mesti begitu. Tapi soalnya bagaimana kita mempunyai keupayaan untuk membangunkan juga sektor perkhidmatan itu. He said this after a dialogue on Tuesday with the Felda community under the National Transformation 50 or TN50 program. The 10 million ringgit pilot project will be launched by Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak early next year and will be extended to other Felda settlements in the country. The program is a digital transformation project which will see the upgrading of internet infrastructure in the Felda settlements.